rasa cewek yang gepak. Hei, tengok lepet dulu. Oh, sini dah makin rasa lepet pulu ni. Eh, boh, boh, boh. Sini dah kau lagi makin rasa lepet pulu. Oh, ya tu. Ini dah makin. Sini dah. Oh, gadis kecok. Ya lo, dah kawin lama dah saya kedal ni. Hei. Hei, let's go dah ni. Ah, wait up. Saya nak order? Sini? Makan ni kau special sini? Makan ni... Sell out. Sell out? Makan ni selera kau panggil. Makan ni selera kau? Lagi kau dia lagi special lagi? Lagi nasi goreng pakapau. Nasi goreng... Mari apa? Pakapau. Pakapau? Pakapau. Masak ketai. Pakapau? Masak ketai? Masak kesi lah kau panggil. Oh, lagi kau dia lagi ada? Laksa dalam tempurung. Asal lepo go? Asal lepo gonyo. Eh, pelik-pelik ke dalam moy. Eh, gigi ya? Lapar banget ni. Mal, kau tak cuba ni? Ni set out ni. Ni set out ni. Oh, dah ambau. Ah, lapar-lapar. Eh, kami terang dulu dia. Letra. Oh, jadi ni boh. Oh, pedas. Pedas ke? Oh, pedas. Ni air tak obeng lah ngamuk. Oh, dia memang ni kau eh? Ni lain lah. Air tak obeng lah ngamuk. Oh, nama dia? Temet lah ngamuk. Obeng lah ngamuk. Oh, pedas. Oh, pedas. Goreng apa ni? Ni nasi goreng pakapau. Nasi goreng pakapau pari apa tadi? Ha, pakapau. Oh, duk gege tadi. Gege tadi. Oh, lagu ni rupa. Tu akan kecak dulu ya. Terus sudah ke? Nak kecak dulu. Memek eh, bang. Nasi bang. Memek terbaik ya, demo. Memek sedap kan dulu. Rasa macam lemak manis ada apa dira. Jangan main-main wah. Wah pedas. Ni, salah lak soal lepo dengan mulut. Baik. Angin pulak ni tak habis main pulak. Terah angin pulak ni. Alah, banyak telemo ni. Kayak ekspres. Oh, kalau gitu kan main terah angin pulak. Jom, ni okey radio ni. Oh, ni dah kata suhu lak soal lepo. Masa asli ya ni, kita buah lepo ni. Ni? Ha. Oh. Oh, terah ni? Terah, sila ke. Aduh, boh memek terbaik boh memek. Eh, memek. Comel boh. Sedap lah. Sedap. Kau betul lagi yang makin sedap tahun ni mon. Kau betul aku dah. Yeah. Kau lagi dah. Kau lagi dah, naik dah. Naik dah. Naik dah. Naik dah. Lapan, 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 lapan. Kau dia omong. Pakai babi. Aku tinggi. Pakai babi. Kacau kamu eh. Main pulak dah.